Hai, Assalamualaikum usahawan semua. Hari ini saya nak kongsikan kepada anda sebuah mesin yang sangat sesuai untuk usahawan semua dalam proses filling and sealing produk anda. Jangan lupa tahu untuk tonton video ini sehingga habis. Mesin fully auto cup filling and sealing berfungsi untuk mengisi bahan produk anda ke dalam bekas yang telah ditetapkan dan terus seal produk anda dengan mudah dan cepat. Yang paling penting, anda akan jimat masa dan juga jimat tenaga. Production harian anda juga akan terus meningkat selepas ini. Antara bahan yang sesuai apabila menggunakan mesin ini ialah cecair. Contohnya seperti air kap, jelly, yogurt dan sebagainya. Setelah selesai proses memasukkan bahan produk anda ke dalam bekas yang telah ditetapkan, mesin ini akan terus seal produk anda dan siap. Mesin ini mampu menghasilkan 32 cups hanya dalam masa 1 minit sahaja tau. Wow, memang pantas sekali jika anda menggunakan mesin ini. Saiz bekas yang sesuai digunakan apabila menggunakan mesin ini ialah 30 sehingga 200 mm sahaja tau. Mesin ini memang sangat-sangat sesuai untuk usahawan semua. Jadi, kepada usahawan yang ingin tingkatkan production harian anda, inilah masanya. Hanya dengan menggunakan mesin ini sahaja tau. Kepada usahawan yang berminat, jom hubungi kami dengan segera untuk dapatkan maklumat lanjut tentang mesin ini sekarang.